KPM. Okey, okey, standby. Eh murid-murid, jangan rapat sangat. Jarak sikit, jarak sikit. Pelitup muka tu pakai. Eh, cecah pembebas pembasmi kuman pakai dulu. Ah, jarakkan sikit. Okey, 1 2 3. Ah, cantik cantik cantik. Alright. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera diucapkan kepada seluruh penonton Didik TV KPM. Saya Iman Sufian, host anda dalam sukses SPM 2021. Ha, mesti murid-murid akan tertanya kan, kenapa saya pegang kamera eh? Ha, ini dan juga ini merupakan salah satu hobi murid-murid kita di rumah iaitu sikit-sikit selfie. Ambil gambar kan? Alright. Jadi hari ini kita nak belajar subjek apa eh? Ah, tapi sebelum tu murid-murid kekalkan penjarakan fizikal, pakai pelitup muka dan sentiasa memakai cecair pembasmi kuman. Jom kita saksikan profil guru kita pada hari ini. ada di studio bersama dengan Cikgu Abdul Halim daripada SMK Bukit Gambir Johor, Cikgu eh? Ya yeah, betul. Alright. Right. Cikgu bergerak bahasa ya cikgu? Alhamdulillah sihat emang. Terima kasih cikgu kerana bersama dengan kita dalam Didik TV hari ini cikgu eh. Yeah, betul. Ha, kita dalam subjek reka bentuk grafik digital. Ya yeah, betul. Ah lah, saya minat cikgu ambil-ambil gambar, ambil gambar sana, ambil gambar sana. Oh, ternampak nak darah orang. Oh. Ah. <laughs> Yang itu <laughs> tak boleh eh. Okey, baik. Jadi cikgu sebelum kita mula kelas kita pada hari ini, yeah. apa kata kita buat SOP terlebih dahulu cikgu? Boleh. Okey, ya? silakan cikgu. Okay. Alright. Jadi a uh, cikgu Ah, ha, apakah topik ataupun pembelajaran yang menarik kita nak kongsikan pada hari ini dengan murid-murid kita di rumah cikgu? Silakan. Okey, saya nak fokuskan tentang tajuk kita fotografi digital. Okey, okay, kita nak belajar tentang asas fotografi. Bagaimana hmm. menggunakan kamera DSLR dan apakah perkara penting yang kita perlu ambil berat untuk mendapatkan satu imej ataupun gambar yang menarik. Hmm, sebab cikgu ha. kalau kita tengok satu-satu imej tu, kita tengok gambar pun kita dah boleh tahu dah. Oh dia ni tengah sedih. Oh dia ni tengah gembira. Oh maknanya dengan gambar itu sendiri, kita dah tahu dah boleh maksudkan gambar tersebut betul cikgu? Betul Aiman ha. sebab gambar boleh menimbulkan mood. Menimbulkan mood. Ya betul. Ha. Jadi sebab itulah mood ekspresi muka boleh dilihat dalam hanya fotografi kan? Yes. Oh, Okey cikgu saya nak ambil gambar cikgu sekejap eh. Eh boleh. Ha tapi sementara itu, cikgu yeah. kita nak saksikan apa pandangan murid-murid tentang topik kita pada hari ini. Okey cikgu posing sikit cikgu. Okey. Okey. d KPM Assalamualaikum, saya Mas Faizah Syahmi Timur M, pelajar sekolah SMK Kayu Arapasong, Pontian Johor. Saya merasa sangat bertuah kerana berpeluang mendapat pendidikan secara formal tentang ilmu asas fotografi di sekolah menengah. Sepanjang proses pembelajaran, saya merasa sangat seronok kerana banyak ilmu fotografi yang saya telah perolehi. Saya juga diajar teknik-teknik untuk menghasilkan sebuah karya fotografi yang berkualiti. Pengalaman ini membuat saya teruja untuk meneroka bidang ini dengan lebih mendalam pada masa hadapan. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nurul Sakinah binti Bersama dari Sekolah SMK Hir Johari Beranang, Selangor. Saya merupakan pelajar yang mengambil aliran reka bentuk grafik digital. Dalam reka bentuk grafik digital, antara topik yang saya minat adalah topik fotografi. Dalam topik ini, saya belajar pelbagai teknik dan cara kegunaan kamera dengan betul bagi saya apabila saya dapat menghasilkan aa, gambar yang menarik dengan menggunakan teknik yang saya belajar dan skill yang saya ada, itu merupakan satu kefasan bagi saya. Akhir kata untuk semua calon aa, yang mengambil reka bentuk grafik digital good luck Assalamualaikum dan salam sejahtera saya Syazrini Amisha binti Isa, pelajar tingkatan 5 dari SMK Perantau Ramai Muazzam Shah Pahang. Saya merupakan calon SPM bagi subjek reka bentuk grafik digital tahun 2021. Bagi tajuk fotografi digital, saya telah mempelajari komponen-komponen bagi kamera digital, prinsip fotografi dan tema foto. Dalam tajuk ini juga, saya didedahkan teknik dan cara untuk mengambil foto dengan cara yang kreatif. Terima kasih kepada guru yang mengajar saya bagi tajuk ini. Saya berharap saya akan berjaya dengan cemerlang bagi subjek ini. Terima kasih. Didik TV KPM Didik TV KPM Alright kembali dalam sukses SPM 2021. Hari ini topik yang cukup-cukup menarik dan sangat related dengan murid-murid kita di rumah sana iaitu aa, reka bentuk grafik digital dan yang bestnya cikgu hari ini kita nak cerita pasal apa cikgu? Fotografi digital. Fotografi digital. Tapi cikgu, yeah. aa, Kalau kita tengok kamera kita kat depan ni, apa bezanya dengan telefon kita ni cikgu? Ha, kalau Aiman tengok telefon pun tengok saiz telefon mm -hmm. lebih kecil kan mm. lens yang dia ada pun ter terlalu compact Betul kalau kita juga. lihat eh DSLR di, di depan Aiman mm hmm kita boleh ubah dia punya lens oh. boleh tukar okay kita boleh dapat uh, hasil Kualiti. yang lebih baik hasil juga. Hasil yang kan? lebih baik. Okey, baik cikgu. Lepas ni kita nak cerita dengan lebih detail lagi sebab murid-murid kita dah tak sabar dah nak masuk kelas kita ni cikgu. Yeah, sebab right. dia orang ni sikit-sikit selfie, sikit-sikit selfie ha, kan. <laughs> Alright. Kita nak jemput murid-murid kita daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Bukit Gambir, Johor. Dipersilakan murid-murid kita. Hai Assalamualaikum semua. Apa khabar semua? Sihat eh? Ah, mana telefon masing-masing? Ah, tak adalah sebab <laughs> Dok tengah buat live sekarang oh, ni yeah, <laughs> Tengah guna. Baik, kita nak perkenalan terlebih dahulu dengan murid-murid kita. Yang pertama kita nak persilakan Nurin Zulaika. Dipersilakan untuk kenalkan diri anda. Ha, ada tak Nurin Zulaika? Tak ada. Okey. <laughs> ha, boleh bagi tahu sekali cerita-cerita kau nak jadi cameraman ke kan? Ha, silakan. Assalamualaikum. Hai, nama saya Nurin Zulaika binti Ismail Pelajar Tingkatan 5 dari Sekolah SMK Bukit Gambir tangkap Jebu. Okey, cita-cita awak nak jadi apa? cita-cita ah, saya nak jadi seorang jurugambar. Oh, jurugambar. Nanti jangan lupa ambil gambar dengan saya eh. Okey, baik. <tik> Seterusnya, apa? kita ada Habibillah. Boleh kenalkan diri anda dan juga apa cita-cita anda. Assalamualaikum. Nama Assalamualaikum. saya Habibillah Belopan dari kelas SMK dari kelas 5 rgd mm -hmm. Dari sekolah SMK pergi ambil tangkap Johor. Okey, cita-cita anda apabila? Uh, bila? cita saya untuk jadi seorang polis lah. Oh. <laughs> polis eh? Oh, kalau polis sensor macam ni, ai semua nak kena saman eh. Okey, <laughs> baik seterusnya. Kita ada Hafizuddin. Silakan Hafizuddin. Assalamualaikum dan hai. Ah, nama saya Nafizuddin Mehinwa dari Philip lima galf lima sekolah menengah negeri tangkas johor okey afizudin cita-cita nak jadi apa afizudin cita-cita saya jadi cikgu oh jadi cikgu okey itu satu pekerjaan yang cukup mulia lah cikgu <tik> eh baik seterusnya kita ada nur amira silakan ada ke nur amira ah, nur boleh onkan mikrofon ah, boleh onkan mikrofon baik silakan Oh, eh, eh, lekat pula dah. <laughs> Okey tak apa, sementara kita nak uh, dapatkan balik Nur Amira, kita oh, pergi kepada student yang berikutnya. <laughs> Alright, kita nak uh, berkenalan pula dengan kita Muhammad nak, uh, Hazim. Dapatkan balik Nur Amira, kita pergi kepada student okay, yang Okey, Muhammad Hazim silakan. Alright, kita nak uh, berkenalan pula dengan Muhammad Hazim. Okey, Muhammad Hazim silakan. Hai. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Hazim. Assalamualaikum. Assalamualaikum saya berasal dari sekolah menengah kebangsaan Bukit Gambir, Tangkat Johor. Uh, saya tingkat tarima. Okey, cita-cita awak nak jadi apa? Hazim? Uh, seorang peluk, seorang pelukis. Oh, pelukis. Okey, baik. Dan seterusnya kita ada Muhammad Azizul. Silakan. Hai, nama saya Muhammad Azizul. Ini Besar Sarman dari kelas 5 RJD. dari berasal dari sekolah SMK Bukit Gambir. Okey, cita-cita awak Azizul? cita cerita saya, uh, main bola sepak. <laughs> main bola sepak. Mentang-mentanglah, cikgu. Eh? Yeah. Tengah musim bola sepak sekarang. Yeah, ni, betul, kan? Betul. Ya, oh, okay, baik, dulu, dah seterusnya. Uh, saya nak dapatkan uh, Amira. Boleh kenalkan diri anda? Assalamualaikum, nama saya Nur Amira Natasha binti Sidiq. Ha. Ah, kuat sikit. Ha. Ah. Kuat sikit lagi. Ah, kuat sikit. sikit lagi. Assalamualaikum, nama saya Nur Amira Natasha binti Oh, okay. Terima kasih Amirah. Oh, okay. Dan terima kasih kepada murid-murid uh, yang bersama dengan kita. Semuanya daripada SMK Bukit Gambir, Johor. Okey, cikgu. Murid-murid kita pun dah bersedia. Yeah, ha, yeah. apa kata cikgu kita mulakan kelas kita pada hari ini? Ya. Yeah, boleh silakan, cikgu. Terima kasih Aiman. Ah, ha, boleh, cikgu. Okay, <laughs> okay. boleh. Okey. Okey. So, silakan. Ha. Uh, murid-murid semua, Okay, hari ini kita nak belajar tentang mata pelajaran vocational. Okay, reka bentuk grafik digital tingkatan 4. Okey, pelajaran kita ni hari ni kita nak ulang kaji lah. Hmm. Sempena kita uh, persediaan untuk uh, SPM nanti. Uh, rancangan bersuai sukses SPM 2021. Betul cikgu. Okey, kita lihat eh topik yang kita akan sentuh hari ni iaitu... Uh, ke bentuk grafik digital, fotografi digital. Oh, Okey, okay. baik cikgu. Standard pembelajaran... Yang pertama iaitu menjelaskan keperluan fotografi dalam reka bentuk grafik. Hmm. Yang kedua menerangkan fitur dan fungsi kamera digital. Yang ketiga menetapkan resolusi dan format imej fotografi. Yang keempat menghasilkan imej fotografi dengan menetapkan exposure triangle iaitu ISO, shutter speed, aperture dan yang kedua ialah itu pencahayaan medan fokus depth of field. Okey, seterusnya kita lihat Apakah maksud fotografi? Yes. Okey, boleh tak saya tanya pelajar-pelajar saya? Siapa cikgu? okay. cikgu? Okey, saya pilih Kimi. Okey, Kimi? Okay. Kimi. apa yang kamu faham tentang perkataan fotografi? Fotografi berasal dari gabungan, gabungan dua perkataan iaitu grade dan grapian. Hmm. Okey, okey, bagus, bagus Kimi. Okey. Kita lihat kalau di sini ada sedikit nota yang saya sediakan perkataan fotografi berasal daripada gabungan dua perkataan Greek iaitu pose, cahaya mm -hmm. dan graphin ialah tulis ataupun lukis. Jadi bolehlah kita simpulkan bahawa fotografi ini ialah melukis dengan cahaya. Oh. Okey. Sama juga kalau kita belajar sains proses tumbuhan membuat makanannya sendiri. Mm -hmm. Apa nama dia? Ah. Okey. Ah. Hazim. Tumbuhan membuat makanan. Proses tumbuhan membuat makanannya sendiri. Apa nama proses itu, Azim, dalam sains? Fotosintesis. Uh, Fotosintesis. Bagus, Azim. Jadi... Itu foto juga. Foto. Kenapa ada perkataan foto di hadapannya? <laughs> Okey, apa maksud foto sebenarnya? Foto ah. ialah cahaya. Kerana oh, okay. sekiranya kita um, hendak menghasilkan sebuah gambar, dia memerlukan cahaya. Cahaya. Sama seperti tumbuhan nak membuat makanannya sendiri. ...sendiri. Ha, jadi memerlukan cahaya. Dalam gelap Tanpa tak boleh cikgu cahaya, kan? Tanpa cahaya, tak dapat satu gambar. Tak dapat, kita hmm. tak dapat. Eh? Okey, menurut Kamus Dewan, edisi keempat... ...fotografi bermaksud seni, proses atau pekerjaan... ...mengambil ataupun menghasilkan fotograf. Okey. Okey, ini uh, maksud fotografi cikgu yeah, kan? Ya, maksud fotografi. Baik. Okey, uh, saya nak kongsikan satu trivia. Okey. Uh -huh. Okey. Uh, pada tahun 1900 ya ada seorang jurugambar telah menghasilkan sebuah kamera yang sangat besar. Oh. Okey, namanya mammoth. Okey. Uh. Waktu tu kamera dia macam mana tu cikgu ya? Ah, uh -huh, sangat <laughs> besar. Okey. Saya nak bayang uh, Aiman cuba bayangkan ya, dia uh -huh. Beratnya 1400 pound. Amboi. Oh, ah, uh, iaitu lebih daripada setengah tan. Oh. Okey, berat lens sahaja uh, 500 pound. Oi. Oh, jadi nak memindahkan uh, kamera tersebut memerlukan 15 orang. Oh, yo. Uh, dan dia memerlukan 10 galon bahan kimia untuk memproses gambar. Hmm. Okey, uh, itulah uh, pada tahun 1900 uh, sejarah uh, fotografilah. Nah, makin lama dan, makin kecil, makin kecil, makin yeah, kecil Ya, Betul lah sehinggalah kamera smartphone kita semakin hari semakin cantik. Canggih. Okey. Okey. Wow. Uh, okay. Narik cikgu. Yang saya pernah <laughs> nampak dalam gambar tu cikgu. Yeah, kalau betul. macam kamera dia macam ni cikgu. Uh, uh. Atas ni dia berlilir cikgu. <laughs> okay, uh, kata zaman dulu dan zaman sekarang. Ya yeah, betul. Okey baik cikgu. Uh, okay. Apa peranan dia cikgu? Fotografi dalam reka bentuk grafik ni cikgu. Okey. Kita nak lihat peranan fotografi dalam reka bentuk grafik. Sesuai dengan subjek ni. Reka mm -hmm. bentuk grafik digital. Kerana pada... Uh, Uh, pengakhiran pelajar ini uh, selepas mereka SPM diharapkan mereka dapat menghasilkan produk grafik uh, seperti uh, penerbitan meja, majalah, pembungkusan dan uh, berbagai-bagai produk lagi. Okey, kita lihat ya eh. uh, peranan fotografi dalam rekabentuk grafik ini yang pertama ialah memberikan stimulasi atau rangsangan dalam bentuk visual. Uh, jadi kita tahu sebab uh, semua orang tertarik apabila uh, melihat sebuah gambar, sebuah foto. Okey, apabila uh, sesuatu maklumat kita nak sampaikan, uh, bila diletakkan uh, foto dimasukkan foto uh, ke dalamnya, elemen foto di dalamnya, contohnya poster yang saya letakkan di sebelah ini, jom daftar uh, vaksin COVID-19. Uh -huh. Okay, terlihat eh, ada foto hiasan di sini. Uh -huh. Okey, kita nak na lihat ada uh, seseorang menerima suntikan. Kita lihat ada botol vaksin di situ. Jadi uh, Uh, penonton. Uh, uh, penonton lebih menarik untuk melihat dan mendapat mesej dengan lebih cepat. Mm -hmm. Okey, kemudian kita lihat ya, menimbul minat atau daya tarikan pada audiens. Ini yang saya katakan tadi. Dan meningkatkan daya kreativiti pereka grafik. Jadi seorang pereka grafik pun mempunyai uh, boleh berinovasi dengan lebih baik lagi. Kerana ada elemen-elemen lain yang dia boleh masukkan di dalam sesebuah karya mereka. Mm -hmm. Okey. Yalah, cikgu, kita tengok gambar tu pun kita dah boleh agak dah. Oh, yeah. ini mesti vaksin ni. Eh. Betul. Ah, okey. Okay. Itu peranan Itul. sebuah Itul. gambar tu cikgu ya. Yeah, kan? Betul, Baik. Okay. Seterusnya? Seterusnya kita oh. nak lihat fitur kamera digital. Okey, di sini uh, okey, kita lihat ah. Uh, Saya akan dengan uh, di sebelah sana dial mode Okey, dial mode. Uh, boleh tak saya tanya okay, pelajar saya, uh, Habib, okay, apa yang terdapat pada dial mode ni Habib? Okey, yang ni di bahagian atas ni eh? Ya, yeah, betul. Okey, lah. okay, silakan Habib. Uh, dial mode ni dia untuk uh, menukar simbol untuk memfokuskan kamera dia. Okey, bagus Habib. Terima kasih. Ah, dalam mod sebenarnya terdapat uh, pelbagai mod untuk mm -hmm. memudahkan jurugambar uh, memilih mod-mod tertentu mm -hmm. uh, untuk mengambil gambar seperti portrait, uh, landscape, gambar aksi dan sebagainya Betul ke cikgu yang saya pegang ni cikgu? Ya Jadi, betul Iman. Ya, ya oh, betul Okey. Okay. Uh, boleh dipusingkan. Okey. Woi, risaulah dia pusing. Tak <laughs> <ni. laughs> lah kamera mahal kan. Okey, tak apa Aiman. Okey, baik cikgu. Nak okay. ubah eh? Ah. Okay. Uh, Okey, saya teruskan lagi Ayman, ya, eh. Okey kemudian butang penutup mm -hmm. ataupun shutter button okey uh, lensa butang pemuka lensa dan pemutar fokus lensa okey uh, di sini ada jendela bidik okey dan skrin paparan imej okey kita tanya pelajar-pelajar lah, Iman okay, apa fungsi-fungsinya okey uh, Amira okey saya nak tanya pada Amira Amira apakah fungsi jendela bidik Amira Okey, silakan Mira. Jendela juga je, eh? Ya, yeah, jendela. Oh, jendela okay. bilik. Bilik ke bidik dia? Bidik, bidik, bidik dalam. Oh. <laughs> okey, dalam. Bukan jendela itu. yang okay. yang macam lansir tu juga. Ah, okey. Okey, silakan. Oh. oh, dah terkeluar pula. Dah apa? Uh, dah terkeluar. Kita minta bantuan uh, siapa juga? Okey, Nurin, bantu Nurin. Alright, silakan Kimi. Me. Ah, uh, membantu fokus pada sasaran. Okey, jadi membantu jurugambar memfokus pada sasaran. Sebab hmm. itulah Aiman tadi masuk eh, <laughs> lihat pada jendela bidik. Hmm. Okey, tapi dalam bahasa Inggerisnya viewfinder memang oh. eh. Okey. Okey. Okay. Kemudian saya nak uh, tanya kepada Nurin, okey, apakah fungsi skrin paparan imej ini Nurin? Okey, silakan. Ah, ha, kuat sikit. Dekatkan dengan uh, mikrofon melihat semula image yang telah kita ambil. Oh, Okey, okay, baik Nurin, bagus. Okey, jadi selepas kita mengambil gambar, sebenarnya kita boleh review gambar kita. Okey, ataupun kalau kita nak gunakan live view. Sekarang setengah kamera di SLR ada fungsi live view. Oh. Jadi kalau kita tak, tak nak lihat melalui jendela video ataupun kita nak rakam video, kita boleh melihat melalui skrin paparan image. Ataupun okay. juga kita nak tukar menu-menu tertentu, kita boleh menggunakan melihat melalui skrin paparan image. Hmm. Okey. Seterusnya kita lihat okey inilah fitur dan fungsi kamera digital. Uh, sebahagian telah dinyatakan fungsi oleh pelajar-pelajar saya tadi. Okey kita lihat eh okey denyar. Denyar ataupun flash lah. Hmm. Kata biasa yang kita panggil ialah flash. Di atas ni kerja cikgu? Ya betul Aiman. okey. Oh, okay. Okey, membantu kerja-kerja hmm. fotografi jika keadaan di lokasi kurang atau ketiadaan cahaya. Sebab kita tahu nak ambil gambar mesti ada ca cahaya. cahaya. Ya betul. Okey, kemudian butang penutup ataupun shutter button. Butang bagi merakam foto. So kalau kita tekan habis butang tersebut, maka kita dapatlah rakam foto. Okey. Mm -hmm. Jika dia tekan separuh, kita nak fokus pada subjek yang kita nak ambil gambar. Okey. Okay. Kemudian, uh, kamera juga dapat membaca okey tahap pencahayaan pada foto. Jadi jurugambar boleh mengubah setting-setting tertentu, tetapan mm -hmm. tertentu untuk mendapatkan hasil yang terbaik. Tengok keadaan cahayalah cikgu yeah, eh. Ya betul. Okey. Okey. Kemudian okey dan mot setan nak sentuh tadi dah jawab. Okey lensa. Lensa menentukan ketajaman dan kedalaman foto. Mm -hmm. Lensa ni sebenarnya Iman uh, dalam uh, bahasa yang mudah ialah ibarat mata. Seperti manusia perlukan eh? mata untuk melihat. Mm. So kalau kamera DSLR tak ada mata, tak ada lensa, mm -hmm. maksudnya kita tak dapat Jurugambar tak dapat nak lihat subjek Betul. yang dia nak ambil gambar Kalau tak ada mata cikgu Macam nak jatuh ke hati Oh, ah, ya. oh, oh Jadi man, mata je Dekat depan dia <laughs> okay, cikgu Okey uh, cikgu Pemutar fokus lensa ni Maksudnya uh -huh. Kita uh, Kamera DSLR kita boleh tukar lensa dia kan nak tukar kepada wide angle ke pada hmm. lensa makro ke ataupun lensa tele foto okey oh, okay, okay. baik cikgu sebelum kita nak sambung cikgu oh, yeah, apa baik. kata kita berehat seketika ya yeah, baik okey mudah-mudahan jangan ke mana-mana kembali semula dalam sukses SPM 2021 kembali selepas ini Didik TV KPM TV KPM Alright kembali semula dalam sukses SPM 2021. Hari ini kita bersama dengan Cikgu Abdul Halim. Okey Cikgu. Yeah. Tadi kita dah belajar dah beberapa fungsi pada kamera kita Cikgu eh. Ya yeah, betul. Iman. Saya teringat dulu Cikgu eh. Ah yeah. ha, zaman-zaman tak ada lagi ee uh, orang kata skrin ni cikgu. Ya yeah, betul. Uh, waktu tu kalau kita nak tengok gambar cikgu, waktu cuci baru yeah, boleh tengok gambar. Betul, betul, betul cikgu. Ya yeah, betul. Okay. <laughs> waktu tu ada gambar yang terlipat lah cahaya sebagainya. Uh, yeah, jadi betul. sekarang ni dah maju cikgu. Boleh kita teruskan cikgu? Okey siap. Okey. Baik. Okey kita sambung sedikit. Okey. Ah uh, jenis daripada saya dah terangkan skrin paparan, email pun saya dah terangkan, uh, fitur dan fungsi kamera. Okey kita lihat dial mode. Okey. Uh, dial mode diringkas ringkas. Tadi ah uh, tak saya secara dah jawab ha, tentang dial mode okey uh, secara kebiasaannya inilah uh, dial mode yang terdapat uh, pada sebuah kamera DSLR okey kita lihat uh, di sini ya uh, ada simbol bunga uh, ini untuk mengambil gambar makro okey uh, simbol gunung ini untuk mengambil gambar landscape simbol uh, orang dan ada bulan sabit di belakang ni untuk mode portrait pada waktu malam uh, gambar Seorang wanita ini ialah untuk mode portrait. Gambar seolah-olah seperti sedang berlari ini adalah untuk mode aksi. Auto ini adalah tetapan yang ditentukan oleh kamera sendiri. Okey. Kemudian, saya terangkan P ini ialah program. Mm -hmm. Maksudnya, tetapan aperture shutter speed ditentukan oleh kamera. Tetapi, jurugambar boleh mengubah white balance, ISO dan sebagainya. Okey. Kemudian A ialah untuk aperture priority, maksudnya jurugambar akan menentukan bukaan aperture dan okay. kamera akan tentukan uh, shutter speed. S pula ialah shutter speed priority. Okey, jadi jurugambar akan tentukan shutter speed manakala aperture ditentukan oleh uh, kamera. Dan M ialah kedua-duanya secara manual ditentukan oleh jurugambar itu sendiri. Hmm. Okey, Aiman. kita teruskan lagi. Tapi paling senang auto jelah cikgu. <laughs> Oh, tak best lah guna Sampai DSLR. Okey, jenguk, terus jenguk. Okey, kita lihat jenis lensa <laughs> eh. Secara umumnya lensa terbagi pada tiga iaitu lensa normal ataupun standard. ini sama dengan pandangan mata kita Aiman. eh. Okey, okay. okay, sinonakan pandangan mata antara 35mm hingga 55mm. Mm. Mm Okey, kemudian kita ada lensa sudut luas ataupun wide angle. Okey, sesuai untuk pemandangan, panjang fokus 10mm hingga 20mm. Ini nak ambil gambar landscape eh gambar pemandangan sesuai pakai lensa wide angle. Kemudian kita ada lensa foto jauh mm -hmm. ataupun telefoto. Okey untuk merakam objek yang jauh. Kita lihat eh fotograf uh, jurugambar sukan uh, seperti uh, sukan uh, bola sepak. Bola sepak. Mm -hmm. Okey uh, mereka memakai menggunakan lens yang uh, panjang besar. panjang kan panjang mm. okey itu adalah lens telefoto. Okey, ukuran seperti 70 hingga 300 mm, 600 mm, 800 mm. Uh, tapi banyak sebenarnya lens ni ya. Hmm. <laughs> Okey, kalau saya nak sebutkan. Okey, seterusnya kita lihat apa itu resolusi. Okey, resolusi ini sangat penting juga dalam uh, kita menghasilkan gambar yang baik. Okey, uh, Hazim. Okey, boleh nyatakan tak Hazim apakah itu resolusi? Okey, boleh kuatkan si Azim. Ah, resolusi ialah saya okay, eh. sesebuah imej yang diukur melalui pixel. Okey, ya, saya sesebuah imej ataupun paparan yang diukur dari uh, unit pixel lah. Eh. Okey. Alright, kita lihat okey. Unit ukurannya pixel seperti Azim cakapkan eh uh, seperti Azim beritahu kita. Jadi, okey, kemudian dia menentukan kualiti imej yang nak dicetak. Okey. Jadi semakin tinggi piksel, okey, semakin baik kualiti hasilnya lah. Okey, sebab itulah kita lihat eh, smartphone kita sekarang pun uh, ada yang sehingga 108 megapiksel dan sebagainya. Hmm. Okey, sangat tinggi. Betul tu. Okay. Uh, betul. Nampak sampai ke lubang hidung. <laughs> ya, boleh bila dia zoom tu nampak betul jelas dia kan. Okey. Alright, kita nak lihat resolusi yang diperlukan untuk saiz cetakan gambar bizalah. Okey, saya pergi kepada beberapa uh, resolusi Uh, contohnya 12 megapixel eh uh, saiz printer dia 9 kali 12 inci mm -hmm. tetapi cetakan terbaik dia ialah pada uh, 8 kali 10 inci oh. itu untuk dapatkan cetakan okay. yang terbaik uh, kita tak boleh pergi pada maksimumlah sebenarnya <laughs> okey contohnya kalau 25 megapixel okay, saiz kualiti uh, printer dia ialah 20 darab 25 inci dan kualiti terbaik untuk cetakan ialah 16 kali 20 inci. Oh, dia kecilkan sikit. Ah, uh, kan? Kalau kita nak frame gambar, uh, nak cetak gambar yang besar, okey, inilah kita kena lihat kepada resolusi gambar kita. Hmm. Okay. okay, it's not the camera, but who's behind the camera? <laughs> okay, Kadang-kadang walaupun kita ada kamera yang baik, mm -hmm. uh, DSLR yang canggih, tetapi kalau kita tak ada ilmu tentang fotografi, mungkin kita tak dapat juga menghasilkan gambar yang mm -hmm. baik, kan? Macam okay. kitalah, cikgu. Kita sedang bersiaran, cikgu. <laughs> uh, behind the camera itu ada abang-abang kacak kita. Yo, ya, <laughs> betul. Okay, terima kasih kepada abang-abang kacak. Terima kasih, abang-abang. Lah, Seterusnya, -abang okay. ya. Okay. Okey, exposure triangle. Uh, ini ialah segitiga dedahan lah dipanggil. Mm -hmm. ISO, shutter speed, aperture. Eh. Kita lihat apakah perkaitannya. Uh, ini jurugambar patut tahulah. Okey, bagaimana nak buat tetapan yang terbaik untuk menghasilkan uh, foto yang baik. Kan? Okey, uh, contohnya uh, di sini eh, saya akan sentuh tentang uh, ISO terlebih dahulu. Uh, di bawah segitiga ni ISO. Okey, ISO yang rendah, dia akan menghasilkan less noise. Okey, Ha, tak banyak bintik-bintik tu kan. Tetapi kalau ISO semakin tinggi, okey, makin banyak kita lihat noise ataupun kalau kita lihat gambar tu dia seolah-olah ada bintik-bintik pada gambar kan. Ha, kerana dia lebih sensitif kepada sensor. Okey, lebih cahaya yang diberikan kepada gambar tersebut. Okey, kita lihat uh, aperture eh. Uh, di sini ada graf aperture. F number yang besar Okey, nombor F yang besar 1.4 ni maksudnya bukan aperture yang besar, dan f16 ni kita lihat bukaan aperture yang kecil, okay, uh, jadi kita lihat, eh, bila f number yang kecil ni bukaannya besar, maka lebih banyak cahaya akan ma masuk, okay, uh, dia akan jadi uh, brighter, okay, lebih cerah, okay, manakala aperture uh, yang kecil ini uh, kurang, eh, membenarkan kurang cahaya masuk, okay, uh, dan tetapi Sekiranya kita nak ambil gambar yang mempunyai medan fokus yang luas, okey kita menggunakan aperture yang bukan aperture yang ke kecil. Hmm. Tetapi kalau kita nak ambil gambar makro ataupun portrait kita menggunakan bukan aperture yang besar. Oh, biasa kalau kita ah. ambil gambar uh, dekat uh, taman tu je eh. Ya betul. Belakang jadi blur je eh. Ya betul. Oh. Kalau kita ambil gambar portrait uh, kita tak nak tonjolkan uh -huh. latar belakang tapi kita nak tonjolkan ekspresi wajah subjek kita. Hmm, dia nampak sikit-sikit okay. Sikit -sikit. ah, yeah. yeah. Okey, okay. itu nampak dia lebih menarik Eh. Okey, shutter speed eh. Shutter speed uh, yang perlahan gambar akan menjadi kabur lah, ataupun bergoyang kan. Kerana perlahan. Kalau kita tak menggunakan tripod dia akan bergoyang. Okey, tetapi kalau kita gunakan shutter speed yang perlahan, lebih kita berikan lebih cahaya masuk masuklah. Okey, tetapi kalau kita menggunakan shutter speed yang laju, uh, image itu akan menjadi sharp. Okey, contohnya kita mengambil gambar uh, seorang uh, pelompat tinggi. Mm -hmm. Okey, uh, kita boleh freezekan gambar ketika dia melepasi palang lompat tinggi oh. itu. Okey, itu kita kena menggunakan shutter speed yang laju. Eh? Oh, Okey, okay, seterusnya. Baik. Okey, pencahayaan penting tadi. Eh? Okey, ia berkaitan dengan exposure, triangle, shutter speed, aperture dan ISO. Okey, tetapan tersebut boleh menimbulkan mood serta suasana yang berbeza mm -hmm. kepada gambar kita. Pencahayaan juga boleh dilakukan sama ada secara semula jadi. Okey, kita bergambar di uh, luar bangunan kan? Mm -hmm. uh, gunakan cahaya matahari yang ada. Okey, okay, itu adalah secara semula jadi dan kita juga boleh menggunakan flash ataupun pantulan cahaya. Ah, ya, sebab tu ah di kamera di hadapan Aiman mm -hmm. ada flash di atasnya ada denyar oh, atas di atas tu di atas okay. juga tu eh okey dia membantu kita untuk pencahayaan okey mm. ah, ini contohnya yang contoh yang pertama bagi ini ialah pencahayaan secara semula jadi mm -hmm. dan contoh yang kedua ini adalah contoh pencahayaan berbantukan flash mm. okay. kalau baby tu ISO dia tinggi tak juga? ah tak Aiman tak eh? okey tak oh, ah, sebab biasa itu kalau cuaca yang cantik mm -hmm. yang cukup cerah kita menggunakan ISO 100 ataupun 200 dah cukup. Oh ya. sebab cahaya semula jadi itu dah kuat ya, dah cukup eh? Kita takut kalau kita gunakan ISO yang tinggi dia akan uh, terjadinya over expose, hmm. terlebih dedahan. Kalau kita guna kurang sangat pula dia akan jadi under expose. Ya betul. Hmm, baik cikgu. Wah oh, bagus Aiman. <laughs> <laughs> Okey, seterusnya medan fokus ya. Okey, medan fokus ada dua lah, medan fokus luas dan medan fokus sempit. Dan bahasa Inggerisnya depth of field lah. Mm -hmm. Okey, narrow ataupun bigger depth of field. Alright. Dia dipengaruhi oleh tiga juga faktor iaitu aperture. Okey, bukaan aperture. Okey, lagi kecil bukaan aperture, nombor F tinggi, okey, makin luaslah medan fokusnya. ini sesuai untuk mengambil gambar pemandanganlah. Okey. Focal length. Focal length ni ialah bergantung pada lensa kita. Mhm. Mm okey. kalau kita lihat dalam lensa tu nampak luas kawasannya, itu adalah lensa wide angle. Okey maka medan fokusnya ialah luas. Hmm. Ha, tetapi kalau kita gunakan lensa makro ke ataupun lensa telefoto. Okey kita nampak gambar yang di zoom jauh saja. Okey hmm. uh, jadi medan fokus tu uh, sempit eh okey. Kemudian jarak subjek eh jarak subjek uh, jarak antara kedudukan kamera dengan subjek yang kita nak ambil lah. Okey jadi kalau subjek tu jauh dengan dengan jurugambar dengan kamera maka medan fokusnya luas tetapi kalau subjek tu semakin dekat dengan kamera, medan fokus jadi semakin sem sempit. Okey Aiman. Okey cikgu. Ya tu pentingnya penggunaan lensa yang betul cikgu eh. Ya betul. Ha, ya. kalau kita nak ambil gambar jauh tiba-tiba lensa kita kecil tak jadi cikgu. Ah ya. Betul juga eh. Okey. Okey seterusnya cikgu. Pilih lensa yang betul. Okey, komposisi rule of third. <laughs> Okey, sebagai uh, orang baru yang belajar uh, fotografi kita kena tahu asaslah bagaimana kita nak mengkomposisikan gambar yang baiklah. Hmm. Tapi biasanya seorang jurugambar dia akan belajar tentang rule of third, komposisi rule of third lah. Okey, sebenarnya rule of third ni kita membahagikan uh, gambar kita atau foto kita kepada tiga bahagian menegak dan juga tiga bahagian melentang. Okey, oh. okay. dan subjek kita sebenarnya berada pada titik persilangan. Uh, macam ni gambar pemandangan ni mempunyai punya idea of luas. Okey, dia nak menunjukkan garisan horizontal kat sini. Garisan oh. horizon ni. Okey, ha, jadi kawasan bumi ni okey berada pada 1/3 daripada ruangan ni. Okey, kita boleh pilih lah sama ada kita nak buat 1/3 ataupun 2/3. Mm -hmm. Okey, Atau sebaliknya. Kemudian kalau kita lihat objek gambar bunga makro ni, okey, uh, dia juga berada pada titik persilangan. Maksudnya mm -hmm. dia telah mengaplikasikan uh, komposisi rule of third. Okay. Oh macam tu je gue eh? Uh, ah yeah. ya. Uh, sekarang ni kalau kita menggunakan uh, kamera DSLR ataupun smartphone, hmm. kita boleh keluarkan garisan sepertiga ini sebagai panduan kepada kita mengambil gambar. Oh, uh, jadi tu. dia uh, biasanya kalau dulu kita ambil gambar kan mesti nak duduk kat tengah, -tengah saja kan. Ah, Okey, uh, dia memberikan tumpuan kepada setiap semua bahagian. Jadi okay. kita nak mengelakkan daripada uh, sesuatu karya yang bi nampak biasa ok dia nampak lebih ma. menarik Jadi sebagai panduannya cikgu kita yeah. boleh menggunakan garis persilangan tu. Ya yeah, betul untuk meletakkan Ini... objek yang yeah. kita nak tampilkan. Uh, betul. Okey okey okay. tapi tak salah kalau kita tak uh, maksudnya kita boleh juga menggunakan teknik yang lain. Mm -hmm. Ini salah satu sebagai asas untuk kita belajar bagaimana nak mengkomposisikan gambar yang baik. Okey santai cikgu. Okey seterusnya kita bincang soalan untuk SPM nanti. Mm. <laughs> okey tak apalah bentuk-bentuk soalannya yang akan keluar. Okey, kita oh, lihat okay. soalan yang pertama, soalan okay. bahagian A. Sebelum kita, kita pergi soalan, Cikgu. Ya, baik. Ah, Kita nak minta murid-murid kita untuk orang kata study sikit. Lah. Lepas ni baru kita tanya. Baik, <laughs> ya, silakan, Aiman. <laughs> Okey, murid-murid, jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini, sukses SPM 2021. Jangan ke mana-mana. Didik -mana. TV KPM TV KPM. Okey, murid-murid, standby. Cikgu, buat pi sikit, Cikgu. Okey, baik. Alright, selfie. <laughs> eh, kejap-kejap, saya nak ubah filter sikit. Okay. Ah, sebab saya biasa kalau dalam gambar, Cikgu, saya jadi putih. Wah, wow, <laughs> hebat hebat. Okey, putih. Ah, cik, oh, alright. Cikgu, Cikgu yeah. boleh cerita sikit ah, pasal filter. Ah, sebab kadang-kadang kalau kita tengok orang tu depan-depan, orang kata pergi tak pergi pergi tak pergi <laughs> ah, tapi bila dia pakai filter cikgu muka dia bukan main lawa cikgu <laughs> okey itu fungsi yang terkini yang ada dalam smartphone lah uh, tetapi kalau juru gambar yang menggunakan DSLR mm -hmm. uh, filter dia lain lain sebenarnya oh, Okay, dia ada ada juga eh? ya yeah, ada ha. warna, warna. tetapi mereka kalau uh, selepas mengambil gambar mereka akan buat post processing mm -hmm. uh, okey mereka akan transfer gambar ke dalam komputer kemudian barulah mereka Uh, edit sedikit tone uh, mendapatkan tone mm -hmm. yang sebenar okey selepas yang sebab -sebab. daripada selepas proses tu. proses mengambil gambar oh, sebenarnya sebab ya, tu kalau pengantin mesti lawak ya yeah. uh, uh, kalau okay. lawang mesti pengantin uh, okey cikgu boleh kita nak jawab nak nak soalan tengok. kita cikgu okey baik kita terus kepada <laughs> perbincangan soalan kita soalan yang pertama raja 1 menunjukkan simbol mode pada butang kawalan kamera yang dilabelkan pilih mana-mana 5 -mana simbol mode butang kawalan dan nyatakan mode yang diwakili oleh simbol tersebut jawapan mode portrait waktu malam telah diberi Okey, jadi simbol mod tadi kita dah bincangkan ni betul Okey. Okey, pantas murid-murid pantas murid, murid. Habib jawab Habib semua sekali Okey, silakan Habib ok uh, mode mode tanpa flash Okey. mode portrait mode landscape uh -huh. mode makro mode esi uh, oh, yang eh. mana mode makro uh, ni Azim mode makro yang mana satu Habib Habib okey. Uh, mod makro yang ada bunga. Ya yeah, bagus. Ah. Okey, terima kasih. Kita lihat jawapan betul tak? Okey, jadi betul eh mod tambah flash, mod portrait, mod landscape, mod, hmm. mod makro dan mod aksi. Okey, jadi okay. kita bagi Habib berapa markah cikgu? Ya. Yeah. Kita bagi Habib berapa markah? Berapa markah? Markah penuh Lima markah. Okey, cantik. Okay. Seterusnya baik. cikgu? Okey, baik. Kita lihat soalan yang kedua. Raja 2 menunjukkan foto butang kawalan kamera DSLR. Yang ini pun kita dah bincang tadi. Dasarkan padanan mode dedahan dan nyataan, Tandakan right bagi padanan betul serta pangkal untuk padanan yang salah pada ruang jawapan. Uh -huh. Okey, kita lihat padanan ini. Okey, saya pilih uh, Kimi untuk jawab. Silakan Kimi. Untuk menghasilkan foto dengan menggunakan flash, jawapan dia salah. Salah. Okey, seterusnya. Terus ni. untuk uh, untuk menghasilkan atau berakang yang kabut dan menunjulkan subjek. Betul. Betul. Okey, seteruskan. Direka, untuk menghasilkan foto mempunyai depth of field yang luas. Betul. Okey, seterusnya. Merakam foto dari jarak dekat sesuai untuk bunga atau subjek alam yang lain. Uh, jawapan dia betul. Okey. Antah akhir. Mengguna, menggunakan shutter speed untuk perlahan untuk merakam subjek yang bergerak. Jawapan dia salah. Okey, kita lihat jawapan. Habis, berhati, kita lihat jawapan Kimi. Okey semuanya betul. Okey semuanya betul. Oh, Masih lagi ni. insya Allah, eh. SPM 5 markah juga eh? Dapat depan sebelah eh. <laughs> okey. Okay. So Kalian, soalan yang ketiga, Raja 3 menunjukkan dua foto yang mempunyai tema yang berbeza. Okey, tema A okey dan foto A dan juga foto B. Dasarkan Raja 3 padankan menyadan teknik fotografi yang sesuai dengan menulis tema A atau tema B pada ruang jawapan. Pertama sekali kenal pasti dulu tema eh foto yang dipaparkan di dalam soalan eh. Okey, tema A ini apa Nurin? Okey, silakan Nurin. Uh, tema alam. Tema alam B. Ah, uh, portrait. Portrait, bagus Nurin. Okey, oh, kita okay. lihat eh penyataan teknik fotografi menggunakan aperture yang rendah seperti 3.5 Nurin. Ha, boleh, Nurin. Aja, Nurin? <laughs> Okey, ada kawan kita nak bantu ke? Ada murid-murid nak bantu? Okey, Amira tolong bantu Amira. Menggunakan APC yang rendah seperti F3.5 B. B, okey, portrait, okey. Mm -hmm. Seterusnya hmm. Amira. Lens wide angle untuk merakam foto A. Okey, seterusnya. Menggunakan okay. mode portrait pada butang kawalan kamera B. Okey. Seterusnya Amira. Menghasilkan foto yang mempunyai depth of field luas e. Okey. Okey. Yeah. Menghasilkan foto yang mempunyai depth yang sempit. Sempit. Depth of three. Depth of field sempit. Depth of field luas B. Okey. Okey. Kita lihat Apa jawapan. jawapannya cikgu. Okey, kita lihat jawapan eh. Betul eh. Menggunakan aperture yang rendah B ialah gambar potret. Mm -hmm. Okey, wide angle, eh, lensa wide angle A untuk mm -hmm. gambar uh, alam tadi. Okey. Mode potret pada butang kawalan kamera tentulah B lah. Mm -hmm. Okey. Mencarikan foto yang menjadi awak field yang luas tentulah gambar pemandangan iaitu mm -hmm. A dan depth of field sempit itu B. Okey. 5 markah untuk okay, lima Amira. Okey. <laughs> okay. uh, seterusnya, Raja 4 menunjukkan foto bertemakan binaan berdasarkan Raja Empat dan penyataan langkah kerja, nyatakan benar bagi penyataan yang betul serta salah untuk penyataan yang tidak berkaitan pada ruang jawapan. Mm -hmm. Tema dah dibagi. Okay, kita lihat eh, metodologi, kaedahnya apa. Okay, merakam objek dari jarak yang dekat, close up. Betul okay. atau salah? Okay, silakan. Hafizuddin. Hafizuddin. Salah. Salah. Bagus, Hafizuddin. Menggunakan depth of field yang luas. Betul atau salah, Hafizuddin? Betul. Betul. Betul ya. Eh? Okey, ini jawapan ini menggunakan tripod benar kan eh? dah dah, dah bagi tahu. Okey, kemudian uh, yang ketiga yang seterusnya menggunakan aperture yang rendah seperti 2.8. Betul tak Izuddin? Salah. Salah. Eh? Salah. Okey, pencahayaan secara semula jadi. Apa Izuddin? Benar. Benar. Okey, menggunakan, menggunakan lensa wide angle. Benar. Benar. Menggunakan simbol bunga pada butang kawalan kamera. Mm -hmm tentulah salah dah jawapan dah bagi kan <laughs> jawapan okay, dah bagi, dah bagi jawab Hafizuddin okey <laughs> kita lihat jawapan Hafizuddin okey betul eh Semua okay. jadi bila kita dah tahu apakah tema sebenarnya apakah teknik yang kita perlu uh, amalkan untuk kita dah boleh dalam, bayang cikgu eh kita boleh bayangkan nah, okay. ha, itu sebenarnya, pelajar-pelajar ni cuma recall apa yang mereka telah belajar tahun lepas, mm lepaslah -hmm. di tingkatan 4 okey kita teruskan Okey, Raja Limbo menunjukkan foto tembakan makro. Tandakan right bagi penyataan yang betul untuk menghasilkan gambar foto di Raja Limbo komponen tersebut dan pangka bagi yang tidak berkaitan eh dalam ruang jawapan terlihat. Okey nak ambil gambar makro kan? Okey siapa yang belum jawab ni? Azim. Okey menggunakan tripod Azim. Uh, salah. Eh betul. Betul kan eh menggunakan shutter yang tinggi. Uh, salah. Okey menggunakan lensa makro dan menggunakan aperture yang paling rendah. Betul. Okey. Seterusnya, uh, komposisi subjek yang baik dan ber imbu imbangan. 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 Uh, benar. Betul. Okey, seterusnya menggunakan pencahayaan yang sesuai. Benar. Benar. Okey, kita lihat jawapan Azim. Okey, hmm. betul hmm. eh? Okey, bagus Azim. Okey. Okay. Baik. okey. Ini Soalan bonus ni bahagian B. Ha, Okey so, contoh soalan bahagian B ni mm -hmm. sangat penting untuk uh, semua pelajar. Okey rajakan dan foto yang telah diambil menggunakan kamera digital. Lukis mm -hmm. grid rule of third dan tandakan pangkah pada titik silangan subjek meter. Ha ini pelajar kena ambil pembaris ukur betul-betul di dalam mm -hmm. kertas soalan dan lukis. Okey macam mana nak lukis? Seperti ini. Mm. Lukis eh komposisi sepertiga. ini markah bonus lah cikgu. Eh? Ah, markah bonus. Ada lagi bahagian B sebab banyak markah dia. Yang ini tiga markah. Dan tandakan X pada titik persilangan yang mengenai subjek. Okey, seterusnya kita lihat soalan. Adakah foto di atas menggunakan komposisi rule of third? Silakan. Okey, silakan siapa? Nurin. Okey, Nurin. Betul tak Nurin? Menggunakan komposisi rule of third? Benar. Botol itu mengenai uh, garis rule of third. Okey, bagus. Nurin dah jawab soalan B dan juga soalan C. Oh, jawab terus. Ah, okay. <laughs> ha, yang ni sebab dia eh berada pada titik persilangan subjek mm -hmm. tu. Kemudian kita lihat eh, okey. Ha, subjek metal iaitu botol air minuman tersebut berada pada titik persilangan aturan sepertiga. Oh, okay. ha, jadi dia telah mengaplikasikan eh prinsip rule of third. Bagus. Okey, kita nak lihat ha, nyatakan tema subjek metal jenis medan fokus yang terdapat pada gambar tersebut. Okey. Okey, siapa nak jawab? Ah, pantas. Ha, angkat tangan. Habib. Okey, Habib, bagus Habib. Uh, untuk tema alam benda. Okey, uh, matter. Untuk subjek matter botol air dan minuman. Okey. Untuk medan fokus the office sempit. Okey, the office sempit. Kemudian kita nak lihat terus Apakah tujuan penggunaan komposisi rule of third. Okey, kita nak lihat siapa, siapa nak jawab. Okey, Amira cuba jawab. Untuk menghasilkan gambar lebih menarik. Okey, seterusnya. Okey, seterusnya. Okey, seterusnya. Seterusnya. Um, Okey, ada kawan kita nak bantu tak? Untuk menghasilkan posisi run. Okey, maaf. Okey. Untuk menghasilkan posisi ke poin of interest. Okey point of interest. Okey oh, bagus. ya okay. okay, okay, Kita manus. lihat jawapan. banyak. Eh. Okey ini tema yang pertama, tema alam benda, botol air minuman, subjek matter main dan fokusnya ialah depth of field sempit. Mm -hmm. Okey kita tengok belakang uh, botol air tersebut kabur kan? Betul. Okey, kemudian kita lihat eh, tujuannya. tujuan dia. Okey saya cikgu bagi tiga kat sini untuk membantu memposisikan objek ataupun garis horizon pemandangan, membolehkan kita menentangkan titik tumpuan jadi orang tertumpu kepada botol air tersebut, masing foto yang lebih menarik dan tidak me Posankan. Mm -hmm. Okey. Macam mana? Agak-agak boleh tak jawab SPM nanti dengan baik? Woi, dia orang jawab semua betul ni cikgu. Ah, ya, Alhamdulillah. <laughs> Bagian banyak markah. Lim, uh, 10 markah memang boleh ah, dapat. Ya. Okay. Tapi habis dah tak ada kerja dah tak cikgu? Ah, dengan botol-botol yeah. dia ambil gambar <laughs> kan? <Okay. laughs> Apa pun jadi dalam gambar dia akan jadi lebih menarik sebenarnya. Oh, Okey okay, cikgu. Jadi uh, markah yang diperuntukkan berapa cikgu dalam SPM ni? Dalam SPM sebenarnya markah ada 100 markah. Mm -hmm. Cuma dia... Diasingkan kepada bahagian A, bahagian B dan juga bahagian C lah. Mhm. Mm Okey, ada 15 soalan bahagian A lah. Oh, uh, tadi okay. macam soalan-soalan yang pertama tadi soalan bahagian A antara uh, 3, 4 atau 5 markalah mm -hmm. untuk setiap soalan. Okey, bahagian B satu soalan. Uh, ada tak projek-projek yang, yang uh, pelajar kena buat juga? Ya, yeah, ada projek sebenarnya. Pelajar ini uh, lebih kepada kerja khusus. Mm -hmm. uh, contohnya kalau fotografi ni mereka uh, memerlukan menghasilkan satu folio portfolio mm -hmm. okey portfolio yang mana mereka kena menghasilkan uh, lima tema berbeza untuk uh, fotografi editorial okay. uh, fotografi kreatif dan juga fotografi komersial oh uh, nanti okay. jumpa saya dalam troker nanti oh okey nanti cikgu <laughs> <Okay. jago>, eh okey tropromo si eh <laughs> <laughs> okey promosi. Kita nak tanya murid, -murid kita lah cikgu eh okey baik boleh uh, boleh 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 cikgu kita nak tanya Habib eh Habib kalau ambil gambar suka ambil gambar apa Habib Uh, portrait lah uh, Suka ambil gambar portrait eh uh. Oh okay uh, Saya ingat dia nak jawab Saya biasa ambil gambar mak saya Oh uh. ah, <laughs> gitu kan uh. Okay kalau Nurin Nurin pula kalau ambil gambar kan uh, Suka ambil posisi macam mana uh, Ataupun uh, jenis macam mana Gambar yang kita nak hasilkan Okay Nurin Silakan <laughs> Kau biasa ambil gambar sendiri je kot. memang saya suka ambil gambar orang je. Oh, okey. Gambar diri tak saja. Mhm. Mm Okey baik cikgu, kita nak ucapkan terima kasih kepada murid-murid kita dan terima kasih kepada Cikgu Abdul Halim. Ya, terima kasih Aiman. Ayolah, <laughs> batuknya uh, ilmu yang sangat baik ni cikgu. Murid-murid kita di rumah semua kena tahu tentang subjek ni. Sebab apa cikgu? Ya. Sebab hari-hari kita ambil gambar cikgu Betul, kan. Betul. Okey, kita okay. ucapkan terima kasih kepada Cikgu Halim uh, Abdul Halim dan juga murid-murid kita. Ada rezeki kita jumpa lagi cikgu. Ah, ya, yang paling penting kalau kita ambil gambar, pastikan menutup aurat dan pastikan bermanfaat untuk semua manusia. Saya Iman Sufian mengundurkan diri. Sukses SPM 2021. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Didik TV KPM Assalamualaikum, salam sejahtera. Saya Cikgu Heri dari SMK Marudi. Fotografi dari perspektif pelajar di sini secara tidak langsung dapat membantu pelajar untuk mengasah mata mengambil gambar dengan lebih berkualiti berpandukan komposisi serta tetapan yang telah dipelajari dalam modul fotografi selain itu fotografi juga dapat membantu pelajar lebih berkeyakinan untuk berinteraksi dengan subjek Assalamualaikum dan selamat sejahtera saya Rusafin Spinti Abdul Rahim dari SMK Pusat Bandar Perumahan 1 dan mengajar subjek MPV reka bentuk grafik digital bagi saya, subjek ini, khususnya tajuk fotografi digital, memberi banyak kelebihan kepada murid. Ini kerana di luar sana, banyak kursus yang ditawarkan dengan harga yang mahal. Justru pesanan cikgu kepada murid-murid yang meminati bidang ini, teruskan menimba ilmu dari guru-guru RGD kamu supaya cita-cita kamu untuk menjadi seorang juru foto profesional satu hari nanti tercapai. Selamat berjaya! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Siti Saudah binti Haji Hadi, ibu kepada Nur Hazikah binti Rasidin berasa bertuah kerana dia terpilih untuk mengambil mata pelajaran reka bentuk gra digit, grafik digital. Rekan terima kasih.